Pernah tak anda bayangkan, satu hari nanti anda boleh miliki secebis bangunan pencakar langit atau karya seni yang terkenal. Bunyi macam mustahil kan? Hari ini kita akan berdah siasat plan perniagaan untuk XNX, sebuah platform yang misinya adalah untuk menjadikan idea ini satu realiti. Inilah soalan besar yang menjadi nadi pelan XNX. Apa akan jadi kalau kita boleh runtuhkan tembok antara aset fizikal yang kita boleh sentuh macam hartanah dengan dunia aset digital web 3 yang serba canggih? Okey, untuk kita faham betul-betul plan ni, kita akan pecahkannya kepada enam bahagian. Kita akan lihat visi dia, teknologi di sebaliknya, siapa orang-orangnya, sebesar mana pasarannya, macam mana model ekonominya berfungsi dan akhir sekali ke mana hala tuju semua ni. Baiklah, kita mulakan dengan bab pertama, misi Trust XNEXT. Sebelum kita sentuh bab teknologi yang canggih-canggih, jom kita faham dulu apa sebenarnya masalah yang XNEXT cuba selesaikan. Apa yang kurang dalam sistem kewangan kita sekarang ni? Dalam pelan mereka, XNX menggelar diri mereka sebagai hub super aset digital global. Fikirkannya macam sebuah jambatan gergasi. Jambatan ini bukan sahaja menghubungkan dunia keuangan lama dengan dunia web 3 yang baru. Tapi ia juga mencipta satu laluan nilai yang baru antara aset dunia nyata dengan aset digital di blockchain. Dan untuk pastikan jambatan ini kukuh dan selamat untuk semua, keseluruhan projek ini dibina atas empat tiang utama pematuhan undang-undang, keselamatan cyber, ketelusan dan kelestarian. Prinsip asasnya mudah saja. Tokenkan aset, sahkan hak pemilikan secara digital dan kemudian biarkan ia beredar ke seluruh dunia. Okey, kita masuk bab kedua. Engine RWA plus RDA. Jadi, macam mana jambatan ini berfungsi dari segi teknikal? Apakah engine yang menggerakkan semua ini? Komponen pertama dan paling penting ialah RWA atau Aset Dunia Nyata. Bayangkan macam ni, kita ada sebuah apartmen mewah melalui RWA hak milik apartmen tu boleh dipecahkan kepada katakanlah 1000 token digital setiap token ni mewakili secebis pemilikan jadi ia jadi sangat mudah untuk didagangkan sama macam kita jual beli saham Pasangan kepada RWA ialah RDA atau aset digital nyata. Ha yang ini pula untuk aset yang memang dah lahir dalam bentuk digital. Contohnya macam karya seni digital, muzik ataupun item dalam permainan video. RDA berfungsi untuk mengesahkan siapa pemilik sebenar aset-aset ni supaya ia boleh dinilai dan didagangkan dengan selamat. Di sinilah kita nampak apa yang cuba dilakukan oleh XNex. Menurut mereka, sistem kewangan tradisional ni berpusat dan susah untuk disertai. DeFi pula walaupun lebih terbuka, kebanyakannya melibatkan aset maya yang harganya tak menentu. Jadi, model RWA tambah RDA ni cuba ambil yang terbaik dari kedua-dua dunia. Kestabilan aset nyata dari kewangan tradisional digabungkan dengan ketelusan dan akses global dari DeFi. Bahagian ketiga, siapa di sebalik XNX? Sebab idea sehebat mana pun, ia perlukan pasukan yang mantap untuk merealisasikannya kan? Jadi jom kita kenali struktur korporat dan orang-orang penting yang menerajui projek ni. Pelan perniagaan ini memperkenalkan satu struktur yang mereka panggil segi tiga besi. Ia terdiri daripada tiga entiti utama yang bekerjasama. Pertama, sebuah kumpulan kewangan gergasi yang tersenarai di Nasdaq sebagai penyedia modal. Kedua, anak syarikatnya yang akan menguruskan operasi global. Dan ketiga, platform XNEX itu sendiri. Petikan daripada pengurusi syarikat induk mereka ini merumuskan segalanya dengan padat visi mereka ialah untuk membolehkan hak milik aset dunia nyata disahkan di atas blockchain supaya modal dari seluruh dunia boleh mengalir tanpa sempadan. Pendek kata, ia tentang mendemokrasikan akses kepada pelaburan. Okey, kita dah faham idea dan pasukan di sebaliknya, tapi persoalan paling penting, sebesar mana peluang pasaran yang kita cakapkan ni? Adakah ia benar-benar berbaloi? Nah, cuba tengok nombor ni. 16 trilion dolar, bukan bilion ya, tapi trilion. Ini adalah unjuran saiz pasaran untuk penokenan aset dunia nyata atau RWA menjelang tahun 2027 menurut data yang dipetik daripada firma perunding terkemuka. Dan kalau 16 trilion tu dah rasa macam angka yang besar, cuba tengok skala sebenar aset-aset yang boleh ditokenkan. Hartanah global sahaja dinilai pada 300 trilion dolar. Jadi potensi pasarannya bukan lagi macam kolam, tapi dah macam lautan yang luas. Baiklah, kita masuk bab 5, modal ekonomi XNEXT. Kita dah tahu, pasarannya sangat besar. Tapi, macam mana orang biasa macam kita boleh turut serta? Jom kita selami modal ekonomi dan cara pengagihan tokennya. Menurut ini, jumlah bekalan token adalah terhad, sekitar 367 juta sahaja. Dan kalau kita tengok carta PAI ni, bahagian yang paling besar iaitu 35% diperuntukkan khusus untuk membangunkan ekosistem RWA dan RDA. Ini jelas menunjukkan fokus utama mereka adalah untuk menggalakkan penyenaraian dan dagangan aset-aset ini. Untuk mula mengambil bahagian, pengguna boleh melanggan salah satu daripada lima pakej aset ni. Pelaburan anda akan ditukarkan kepada sesuatu yang dipanggil kuasa penggiraan. Fikirkan ia macam saham anda dalam enjin penjanaan ganjaran platform. Lagi besar pakej yang anda ambil, lagi tinggi penggandanya dan ini berpotensi untuk meningkatkan pulangan anda. Selain itu, model ni juga ada sistem insentif yang dipanggil pecutan dinamik. Senang cerita, ia adalah sistem yang memberi ganjaran kepada pertumbuhan komuniti. Lagi banyak anda bantu kembangkan platform dengan mencapai tahap V yang lebih tinggi, lagi besar bahagian keuntungan harian yang anda boleh dapat. Dan bukan itu sahaja. Di luar pakej-pakej trust ni, plan mereka juga ada memperincikan pelbagai struktur ganjaran lain. Contohnya macam subsidi untuk mereka yang menjalankan not, program pengurusan kekayaan dan juga kelab VIP global. Semuanya direka untuk menarik penyertaan jangka panjang. Okey, kita dah sampai ke bahagian terakhir. Selepas semua perancangan rapi ni, apa langkah seterusnya? Jom kita tengok pelan hala tuju empat fasa yang telah mereka gariskan. Pelan hala tujuh mereka ni terus terang saya katakan sangat bercita-cita tinggi. Semuanya bermula dengan pelancaran global pada akhir tahun 2025. Selepas itu, pengembangan pasaran secara agresif di seluruh dunia. Dan matlamat utamanya, menjelang tahun 2027 dan seterusnya, XNX berhasrat untuk mencapai konsensus global dan menjadi aset penyelesaian universal untuk ekonomi token masa depan. Jadi, untuk kita simpulkan, keseluruhan pelan perniagaan XNX ni dibina atas satu idea besar untuk menokenkan aset dunia nyata. Ia disokong oleh struktur korporat segitiga besi yang nampak kukuh dan didorong oleh peluang pasaran yang bernilai trilion dolar. Rangka tindakan XNX ni tak dapat dinafikan, memang sangat berani dan bercita-cita tinggi. Ia mahu mentakrifkan semula lanskap kewangan yang kita kenali. Ini membuatkan kita tertanya-tanya, adakah ini gambaran masa depan kewangan yang sedang kita saksikan ataupun ia hanyalah satu visi yang terlalu kompleks dan penuh dengan cabaran besar menanti di hadapan.